salam and hi guys. So hari ini kita akan membincangkan mengenai plasma membrane. Okey. So plasma membrane ini dia menggunakan fluid mosaic model yang diperkenalkan oleh Singer dan Nicholson. So apakah bentuk fluid mosaic model yang kita perlu tahu? Ah ini adalah bentuk fluid mosaic model. Okey, sebelum kita pergi dengan lebih jauh kepada fluid mosaic model, baiklah kita kenal dengan structure of plasma membrane terlebih dahulu. Yang pertama sekali adalah Plasma membrane ini consists of phospholipid bilayer. So bila sebut phospholipid bilayer, kita tahu kita ada phospholipid yang satu layer dekat bahagian atas dan satu layer dekat bahagian bawah yang mempunyai ketebalan lebih kurang 7 nanometer. 7 nanometer. Okey. So selain daripada phospholipid, kita juga ada banyak protein. Protein. So phospholipid dan protein ini tersusun secara fluid mosaic. Okey. Tersusun secara fluid mozek yang kita akan bincangkan selepas ini Okey, seterusnya adalah Kita akan perlu tahu Structure of plasma membrane ni Dia adalah amphipathic Amphipathic So, apa maksud amphipathic? Maksudnya, dalam satu plasma membrane itu Dia ada region yang hydrophobic Dan dia ada region yang hydrophilic Di mana, ini ditunjukkan melalui Kita punya phospholipid dimana fosfolipid kita tail dia fosfolipid tail adalah non polar iaitu hydrophobic dan fosfolipid head adalah polar which is hydrophilic so hydrophilic bermaksud cintakan air dan hydrophobic bermaksud bencikan air so apa yang berlaku adalah hydrophobic akan duduk di bahagian dalam dan hydrophilic akan duduk di bahagian luar so hydrophobic tail dan hydrophilic head ini yang menjadikan fosfolipid balik kita tersusun seperti ini. Seterusnya, kita ada protein. So, bagi protein, kita ada dua jenis protein yang paling penting di dalam kita punya plasma membran. Yang pertama sekali adalah integral protein. Integral protein. So, integral protein ini bermaksud protein ini dia embedded partially. Okay. Dia embedded partially in kita punya membran dan ada juga yang embedded secara true ataupun penetrate secara true itu maksudnya dia ada daripada atas hingga ke bawah itu ada protein tersebut. Ini kita bagi sebagai integral protein. Ini kita bagi sebagai integral protein. Dan seterusnya kita ada peripheral protein. So peripheral, apa maksud peripheral? So peripheral ni kita boleh maksudkan dia sebagai uh, sampingan. Okay. Selalunya dia bound to the surface of the membrane. Okey, seterusnya kita nak pergi kepada karbohidrat. So, terdapat banyak karbohidrat dekat kita punya phospholipid bilayer ini. Selalunya, dia akan bergabung dengan protein ataupun lipid. So, kalau karbohidrat itu bergabung dengan protein, kita panggil dia sebagai glycoprotein. Dan kalau digabung dengan lipid, kita panggil dia sebagai glycolipid. Okey, so apa yang berlaku adalah karbohidrat-karbohidrat yang ada ini, dia selalunya berbentuk dalam chain chain ataupun rantaian. Okey, seterusnya kita nak pergi kepada kolesterol. So kolesterol ini selalunya dia berada di dalam kita punya fosfolipid. Okey. So fosfolipid to be precise phospholipid tail dan kita akan bincangkan function dia selepas ini. Okey. So fosfolipid bilayer ini dia can move laterally ataupun flip flop. Okey, apa maksud laterally? Laterally bermaksud dia boleh berpusing. Okey, berpusing secara lateral dan fifth log dia berpusing terbalik berpusing terbalik okey so bila sebut laterally uh, dalam bahasa Melayu yang lebih, lebih mudah adalah dia bertukar di satu side yang sama secara uh, kata uh, horizontal okey horizontal dan fifth log dia bertukar secara vertikal vertical. Okay, kita akan tengok dalam gambar rajah ini, dia lebih clear lah. Okay, so lateral means that phospholipid ini akan bergerak lebih kurang 10 kuasa 7 times per second. Tetapi untuk fifth flop, dia akan bergerak hanya sebulan sekali. Sebulan sekali. Seterusnya adalah protein, dia boleh bergerak secara lateral. Okay, di dalam kita punya phospholipid. Okay, seterusnya saya akan perkenalkan anda dengan definition of fluid mosaic model. So, definition of fluid mosaic model. Kenapa kita panggil dia sebagai fluid mosaic model? Ini penting. So, ini you guys kena try untuk remember. Uh, Dalam faham, try untuk remember. Fluid, kenapa? Sebab phospholipid can move laterally of the flop, Dan protein can move laterally in phospholipid by layer. Ini maksud bagi fluid. Dan seterusnya, mosaic. So, mosaic bermaksud... Various protein are attached or embedded in phospholipid bilayer. Various protein are attached or embedded in phospholipid bilayer. So ini adalah definition bagi fluid mosaic model. Okay. So bila sebut fluid dan mosaic tadi, so kita dah bincangkan sebenarnya tadi pasal fluid maksudnya adalah fosfolipid ni boleh bergerak secara lateral ataupun flip flop dan protein ni akan bergerak secara laterally. Maksudnya dia mudah bergerak fluid. But mosaic, mosaic ini apa yang berlaku adalah kita tengok pada kita punya mozaik, lantai mozaik. So ada banyak maksudnya uh, kata corak ataupun uh, dia punya uh, corak lah dekat dalam batu. Okay, batu marmar yang kita pernah tengok kita panggil mozaik selalunya kan. So maksudnya very protein ni akan attach ataupun embedded dalam kita punya phospholipid belly ni secara random. Okay, so seterusnya kita akan bincangkan function dalam next video. So saya recommend you guys untuk tengok video ni. Mungkin kalau saya ceritakan mungkin kita tak nampak. Kita kena tengok apa ni gambar, apa ni phospholipid bilayer ini secara modelnya, secara visualnya. Saya akan letakkan link dia dekat bahagian komen nanti. Okay, sekian. Terima kasih.